Bojanho dak mahukan Muhammad ada. Menerusi perkongsian di laman Instagram bekas penyerang JDT dan Kelantan, Muhammad Ada bertemu dengan jurulatih KL City FC, Bojanho dak di Kuala Lumpur baru-baru ini. Banyak spekulasi yang timbul menyatakan jurulatih KL City itu menagih khidmat pemain tersebut di KL City musim hadapan. Ada yang merupakan bekas pemain Kelantan pada musim 2012 di bawah bimbingan Bojanho dak mencipta pelbagai kejuaraan dan melakukan treble juara Liga Super, juara Piala FA dan juara Piala Malaysia. Namun Muhammad Ada menjelaskan bahawa beliau sudah pencen atau retirek dari bola sepak, beliau juga mengucapkan selamat maju jaya buat pasukan KL City FC dalam final Piala AFC nanti. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.